Keguguran rambut bukan sekadar masalah penuaan. Ramai golongan muda sekarang tidak sedar betapa seriusnya masalah keguguran rambut mereka. Jangan risau, fahami keadaan kulit kepala anda sekarang dan dapatkan rawatan rumusan 100% herba dari Yunam secara percuma. Dijamin berkesan selepas satu sesi rawatan. Yunam Hair Care adalah jenama penjagaan rambut yang paling dipercayai di Malaysia. Selama 29 tahun, Yunam telah berjaya membantu beribu-ribu pelanggan yang menghadapi keguguran rambut. Tidak kira apa jua masalah rambut yang dihadapi, sama ada kulit kepala berminyak, keguguran pramatang, Mediterranean, bentuk M atau beruban, Yunam ada penyelesaiannya. Dijamin berkesan selepas satu sesi rawatan. Rawatan Yunam menggunakan rumusan 100% herba yang boleh menyerap pantas ke dalam kulit kepala untuk merangsang peredaran darah dan memulihkan kesihatan kulit kepala. Akar rambut akan semakin kukuh dan rambut kelihatan lebih lebat dan tebal. Saya mula perasan rambut saya semakin nipis. Bila shampoo tu memang banyak rambut yang gugur dan ini memang merisaukan saya lah. Kakak saya ada terperasan lah melihat keadaan saya yang sedih, mengenangkan rambut saya yang semakin nipis. Lalu dia syorkan saya untuk pergi ke Yunam Hair Care untuk mendapatkan rawatan di sana. Dari imbasan, jelas kelihatan tanda-tanda kulit kepalanya berminyak dan rambut telah gugur. Bedak penyerap grease digunakan bagi mengurangkan minyak dari kepala. Rawatan herba dilakukan untuk menguatkan akar rambut. Urutan pula akan mengarahkan peredaran darah di bawah kulit. Alhamdulillah, lepas rawatan pertama saya dapati keadaan rambut saya pertama baik dan nampak perbezaannya. Rambut saya menjadi lebih ringan dan lebih bermaya, juga keadaan rambut yang lebih bersih dan segar lah. Banyak anak-anak rambut yang telah mula tumbuh dan ramai kawan-kawan saya yang menegur bahawa rambut saya sudah semakin cantik dan lebat. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yunam Hair Care kerana berjaya menyelamatkan rambut saya. Sejak setahun yang lepas, pada mulanya kata-kata ada kering momor kan. Lepas tu bila tengok-tengok makin lama makin teruk pula rambut gugur kan. Macam saya seorang pemuzik rock, saya rasa rambut saya amat penting lah. Saya kena jaga rambut saya kan. Malulah kalau macam ni berterusan juga, habislah karier saya. Macam mana kalau peminat tak suka saya kan, macam mana saya nak buat kerja. Saya on TV je nampak wah iklan Yunam keluar, macam wah ini rasanya tempat ni boleh mengembalikan rambut saya kot. Bahagian depan kepala Rodi dah jelas nampak kulit kepalanya. Rawatan herbologi dijalankan untuk mengimbangkan kulit kepalanya dan memberi kelembapan yang optimum. Seterusnya, rambut di steam untuk menggalakkan nutrien diserap jauh ke dalam akar rambut untuk menguatkannya. Alhamdulillah rambut dah tumbuh kan. Terima kasihlah kepada Yunam Hair Care. Jangan biarkan masalah rambut anda menjadi semakin teruk. 100 pelanggan pertama yang menghantar SMS, TY, jarak, nama dan alamat ke 32828 akan mendapat satu sesi rawatan rambut herba Yunam yang bernilai RM400 secara percuma. Kulit kepala dijamin lebih bersih dan sihat selepas satu sesi. Jangan tunggu lagi. Dapatkan rawatan sekarang.